Hujan lebat Plazatul Kemuning dinaiki air. Kau masuk apa sih? Dah masuk. Udah alam buran dah masuk. Beberapa kawasan rendah di Seksyen 32 Bukit Kemuning Shah Alam dilanda banjir kilat selepas hujan lebat berterusan sejak pukul 4 pagi tadi. Kejadian itu menyebabkan paras air naik sehingga ke paras pinggang sekaligus menyukarkan pergerakan penduduk dan pengguna jalan raya di kawasan terbabit. Rakaman turut memaparkan beberapa kenderaan ditenggelami air dan tidak dapat diselamatkan dipercayai akibat paras air yang tinggi. Dalam pada itu, penduduk kawasan tersebut juga dilihat bertungkus lumus untuk mengalihkan kenderaan yang terkesan ke tempat yang lebih selamat bagi mengelakkan kerosakan yang lebih teruk. Oh, jangan kau masuk apa sih? Dah masuk. Udah alam buran dah masuk. Dekatnya, orang dah termenung kat situ motor. Dah kena, dah kena. SNK Jalan Kebun banjir. Sukan pun tak boleh nak buat. Okey, update semasa. So, jalan agak banjir dekat area kawasan Jalan Kebun. So, kalau tengok jalan ni, guys. So, kita doakan, tu ada motor. Ya Allah, semoga dipermudahkan. Semoga dipermudahkan kereta-kereta di belakang tu. InsyaAllah. Kita sangkut dekat traffic light. Traffic light Kota Kemuning. So, ni tengah towing kereta-kereta lain. InsyaAllah. Agak tinggi ya jalan sini. So, insyaAllah kita doakan semuanya selamat. Selamat saja. Bismillahirrahmanirrahim. Kereta kena gerak lah, tak boleh duduk sini. Allahu Akbar. Banjir. Best lah. Ni lagi teruk lah daripada tahun 2021. Saya punya homestay pun banjir. Orang tumpah jambatan ni. Lori tu semua banjir. So tim Syekri, kita orang tak join lah nak buat macam mana. Itu pun nasib baik lah dia banjir. Elok je saya nak tolak tadi. Anak cakap air masuk kan. Kalau tidak sih ada orang tinggal kat rumah. Mak bapak pergi bersukaria, rumah banjir pula kan. Ni tengok. Ya, ini tadi dah masuk tu ni. Ni saya tutup pakai waterproof pun. Air masuk tapi bahagian sini tak boleh selamatkan dah. Habis semua. Lah. Ini tak pernah jadi je ni. Ini last kali tahun 2021. Tapi rasanya ini lagi teruk ni. So saya tak join lah. Selamat bercuti semua. Semoga you all happy semua. Okay. Bye.